Beliau nafasnya ini sudah hampir tidak ada. Beliau mengisyaratkan agar telinga Sayyidina Ali karamallahu wajah itu mendekat ke mulut Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lalu Sayyidina Abdurrahman bin Abu Bakar Siddiq, kalau nggak salah pada waktu itu, mengisyaratkan agar telinga Sayyidina Ali ini mendekat ke mulut sucinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lalu beliau berpesan, wahai Ali, sampaikan kepada yang lain dengerin untuk menjaga sholat lima waktu. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Dan sholat ini adalah amalan.